Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'na bihi bi daraini amin ya rabbal alamin telah berkata tuan ngara rahimahullah semoga bermanfaat dengannya dan ilmunya untuk tujuan kebahagiaan dunia dan akhirat kita amin ya rabbal alamin Keburukan makan banyak walaupun makanan tersebut halal. Yang pertama, menyebabkan mengeraskan hati dan menghilangkan akan cahaya di dalam hati. Dah bincang? Dah bincang. Ya. Lepas tu Nabi SAW mengata, janganlah kamu matikan hati dengan membanyakkan makanan dan minuman. Jangan kata makan banyak je, minum banyak pun boleh mematikan hati. Seperti, seperti perhumaan, apa maksud perhuma perhumaan? Ha? Macam ah ha? ladang gandum, ladang padi, ya. Yeah? Kalau banyak sangat air, ya, yeah? ataupun uh, apa pertanian, pertanian kita ada pertanian, pertanian. Tanamlah apa-apa kalau banyak sangat air maka tanaman tersebut zarah tersebut akan ma mati. Macam itulah hati kita akan mati kalau terlampau banyak makan dan air. Mati. Okay. Kemudian ada orang salih sebut ma'idah hidangan ada sebuah ma'idah itu sebagai perut perut pun boleh juga ya ma'idah ma'idah orang oh, ma ma'idah ni mana hidangan ya yeah. Ada juga ma'idah itu dinisbah kepada perut. Macam satu periuk. Okey. Periuk. Di dalam hati. Yang menggelegak dan waknya terangkat kepadanya. Maka banyak waktu mengerus, mengeruhkan akan pandangan dia. Okey. Okey. Ini bila ni? Minggu lepas kan? <coughs> ah, saya pun tak mahu syarah lah. Jadi kalau banyak hidangan, hidangan itu kan dia berwah boleh lepas masak kan. Jadi bila terlampau banyak wah, mengeruhkan ataupun mengaburkan pandangan kita kerana terlampau hazy. Apa maksud hazy? Kab kabur. Kabur macam salah kena kabur kan. Macam itulah juga kalau terlampau banyak hidangan di dalam perut kita ni membentuk satu apa nama hidangan yang <coughs> menggelegak, uapnya terangkat ke atas dan mengaburi pandangan mata hati kita. <coughs> yang kedua ni minggu ni bahawasanya di dalam membanyakkan makan itu fitnah bagi segala anggota <coughs> maksud fitnah uji ujian bagi segala anggota dan membangkitkan dia bagi yang berlebih-lebihan dan kebinasaan ya ha. jadi orang yang makan banyak akan menjadi satu fitnah kepada anggota yang lain Nanti anggota-anggota yang lain tu terlampau berlebih-lebihan dalam tindakan dia. Maksud berlebih-lebihan? Gopoh dalam tindakan dia. Dan, dan menyebabkan akhirnya bina binasa. Gopoh, gopoh. Dia tak kontrol. Gopoh. Mata gopoh memandang sana sini. Tangan. Kalau makan banyak mulutnya gopoh dalam bercakap. Gopoh. Cakap dia tak kihalal halal haram. Nah, inilah kejahatan makan walaupun makanan tersebut halal. Kalau banyak dimakan, akan menjadi fitnah kepada segala anggota yang lain. Mata terfitnah dengan makan yang banyak, mulut terfitnah, lidah terfitnah dengan makan yang banyak. <coughs> Maka bahawasanya seorang lelaki apabila ada dia kenyang, ya, koma, kenyang koma. Jadi pongoh, omoh, -omoh. gopoh, ya dan ingin dan suka matanya melihat kepada barang yang terdia tiada memberi faedah. Hmm. Ha, satu orang lelaki bila dia makan kenyang, koma, dia akan menjadi gopoh, berlebih-lebihan dan matanya akan memandang kuru kehilim meliau, melihat kadang-kadang tidak berfaedah daripada yang haram dan berlebih-lebihan pada yang sia-sia dan makan banyak, mula tengok handset, tengok benda tak berfaedah kan Makan banyak tu menyebabkan mata kita gopoh memandang perkara-perkara yang haram dan sia-sia. Dan telinga bagi mendengar kepadanya. Lidah, eh, telinga pun sama juga. Bila makan banyak, dia akan suka dengar benda-benda yang lah, Dan yang tidak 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 syarah, tidak syar'i, yang haram dan yang sia-sia. Begitu juga dengan lidah. Bila makan banyak, lidah pun akan turut pongoh. Pongoh ke pongoh? Macam mana sebut dia? Itu dia? Pongoh tu, macam mana sebut dia? Boleh lah ha? Pongoh po. boleh, pongoh Pongoh lah Pongoh tak? Pongoh Lidah ni akan gopoh, pongoh Berkat, Dalam berkata-kata tu dia kata tadi Sepermulaan kalam dia berlebihan berlebih, berlebih Ya dan farasnya kepada keinginan yang tidak baik dan kakinya berjalan kepadanya ya tetapi dan jika ada lapar ia perut, auto perut ni kalau dia lapar, walaupun pentinglah perutnya, kalau perut ni terlalu banyak makan walaupun halal, mata suka melihat perkara-perkara yang, yang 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 tidak baik. <tuh> Telinga, lidah, tangan, kaki, semuanya gopoh berlebih-lebihan. Tetapi kalau dia lapar, maka adalah segala anggotanya sekalian dapat petunjuk. Ha. dan tiada ingin kepada sesuatu daripada ini dan itu dan tidak suka dan berahi akan uh, berahi baginya kalau uh, perut lapar anggota lain pun jadi kenyang uh, perut lapar mata kenyang lidah kenyang telinga kenyang tangan kenyang kaki kenyang tetapi kalau perut kenyang mata lapar lidah lapar Kling lapar. apa? Aja nak buat benda tu, buat benda ni kan. Eh? Tak ada pedoman. <coughs> Dan bila perut itu dia lapar, tidak suka berahi baginya segala anggota yang lain. Sebenarnya, telah berkata Ustaz Abu Ja'afar rahimahullah ta'ala bahawasanya perut satu anggota. Jika lapar ia kenyang segala anggotanya. Ha, nampak? Dia tidak melia, dia tidak berahi, dia tidak berlebihan, dia tidak rupa apa. Yakni yakni ini bahasa Arabnya. Yakni maknanya kan? Maknanya yakni maknanya tetap segala anggota tetap mana uh, anggota lain itu jadi stabil terkawal tetap tidak huru-hara dan jika kenyang ia Maksud kenyang ia Kenyang ia per, perut Kalau penyut kerak Penyut Penyut pula eh? Penyut eh. Perut ke kenyang Hei. Perut kenyang Lapar segala anggur Anggotanya mudahlah cari makan Untuk menuhkan berahi dia Kan? Yeah. Ha. Kenyang perut anggota lain lapar Lapa perut anggota lain ke kenyang tu boleh buat satu formula tu dan jumlahnya adalah pekerjaan ini bahawasanya jumlahnya makna bila dihimpunkan secara kesimpulan daripada perbahasan di atas adalah pekerjaan ini <coughs> bahawasanya segala perbuatan lelaki dan perkataannya ha, disimpulkan, disimpulkan di sini bahawa tindak tanduk seorang lelaki ya, dan perbuatan serta perkataan seorang lelaki itu bergantung kepada makanan dan minumannya betul ha, jadi disimpulkan di sini atas kalam yang panjang tadi <coughs> sebenarnya tindak tanduk seorang lelaki dan perkataan yang keluar daripada mulutnya bergantung kepada makan dan minumnya banyak atau tidak haram atau ti tidak. Ya. Yeah. Dan minum uh, atas kira-kira makannya dan minumannya. Jika yang masuk haram, keluar pun ha? haram. kalau makanan kita makan tu haram, maka walhasil keluar daripada hasil makan itu tenaga-tenaga yang keluar untuk menggerakkan mata, menggerakkan lidah, menggerakkan telinga tangan dan kaki pun jadi haram juga. Kalau masuk ke perut kita yang haram, keluar dari tenaga yang keluar daripada makanan haram itu pun haram-haram juga. Ha, mata buat benda haram. Telinga buat benda haram. Tangan buat benda haram, kaki buat benda haram, faraj buat benda haram sebab yang masuk dalam perut dia pun haram. Dan dia masuk yang berlebih lebih dalam perut tu yang haram. Kalau masuk dalam perut tu lebih-lebih walaupun halal Maka yang keluar daripada Perut yang berlebih-lebih halal, halal itu pun Berlebih-lebih juga, kupuh-kupuh juga ha, Mata buat perkara yang berlebih-lebihan Tangan buat benda yang berlebih-lebihan Perut buat benda yang berlebih-lebihan Tangan kaki buat benda yang berlebih-lebihan perut, perut dia tadi uh, uh, Faraj pun buat benda yang berlebih-lebihan Ya yeah. <coughs> keluar lebih pula seperti makan itu benih ha, Bolehlah dikatakan bahawa makanan itu macam benih segala perbuatan ha, Makanan itu yang kita makan itu macam benih segala perbuatan Dan segala perbuatan dalam berbaki enam anggota yang lain itu ibarat tanaman yang tumbuh nyata daripada benih di dalam perut tersebut. <coughs> kita ada berapa anggota? Zahid? Tujuh. Tujuh. Alis kan? Perut kita rencang. Perut. Satu. Seterusnya. Mata dulu. Telinga. Okay. Lidah. Tangan. Tangan. Faraj okay. Ini lah tujuh ya Tujuh Satu perut. Dua Tiga Empat Lima Enam Tujuh Okey Kenyang dia lapar tujuh Eh Lapar yang enam Okey kalau kalau kenyang dia Ya Yang Enam lagi akan jadi Lapar Mulalah dia cari makan untuk memuaskan nafsu berahi dia ya yeah. matanya telinganya lidahnya parasnya tangannya kakinya apa nak buat benda haram yeah. ya segala ini kenyang okey kalau perut ini lapar yang ini kenyang lah segala tak ada gaduh nak buat maksiat ya yeah. tak ada gaduh nak buat benda yang gopoh-gopoh, yang berlebih-lebihan tak ada gaduh nak buat benda yang memenuhi berahi dia sebab dia dah ke kenyang sabit perut lapar. Okey, Itu Perbincangannya dia. Yang kedua pula dia kata kalau masuk ini haram maka yang keluar pada enam anggota yang lain pun haram-haram juga. Uh, sebab yang masuk ini haram memberi tenaga kepada yang lain-lain dengan power keharaman. <laughs> <laughs> dengan tenaga keharaman. Mata haram, tinggal haram, Lidah haram, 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 kalau yang masuk sini berlebih-lebihan makan lebih walaupun halal makan banyak mata pun nak tengok yang lebih-lebih telinga pun nak dengar yang lebih-lebih lidah pun nak cakap yang lebih-lebih faraj pun yang ada halal nak lebih-lebih pula -lebih yang lain ya tangan kaki pun berlebih-lebihan pergi ke tempat yang tak sepatutnya tangan buat perkara yang tidak sepatutnya bagus betul lah kan Kal kalam ni ya? okey lepas tu poin yang terakhir pula saya saya detect situ ada empat poin kan. Satu dia kata lima poin. Satu dia kata ini uh, kenyang, yang ni lapar. Yang ni lapar, yang ni kenyang. Kan? Yang kedua pula, masuk ini haram, enam jadi haram. Poin ketiga pula, masuk dia lebih, ini dia lebih. Poin yang terakhir pula yang saya dapat daripada pen penggunaan itu ataupun tajuk itu adalah perut ni macam menuai anak benih. Yeah? Ya, apa tumbuhan yang kita dapat adalah digambarkan hasil dari ter tergambarkan pada enam anggota yang lain. Ya? Itulah tumbuhan yang dapat. <tuh> Kalau kita tanam benih yang tak boleh di perut kita, maka tanaman yang tumbuh melalui enam-enam yang lain pun tanaman yang tidak molek juga. Kan? Ha. <tuh> Kalau kita semai di perut kita, nah, benda yang molek-molek, Maka terhasil tanaman yang berkualiti yang molek-molek juga Sebagai bentuk metafora Ini benih dia, ini tanaman dia yang tumbuh Ya, benih ni haram, tanaman yang tumbuh pun haram juga Alat-alat haram juga ya? ha. Contoh lah ya Contoh kita tanam benih yang haram kan, eh? curi pada orang Tak bayar <coughs> Benih anak durian black thorn Rembat dekat pekan sari Kan, semua ya. orang sebut kita ambil tanah Ya. Eh, itu benar haram. Rasa ni makan buah pokok tu halal ke haram? Haram tu yang keluar ya. Hmm. Contoh lagi perut bu kita ada di sesuai benda yang haram dan hasil dia pun haram juga tentu. <tuh> so, Insya-Allah kita akan bincang yang ketiga, keburukan makan banyak. Keburukan makan banyak ulah halal ni buruk dia ada berapa? 10. Keburukan makanan yang Halal ada berapa? Eh, makan makanan haram ada berapa? Ada tiga, 3 Hmm. Mana bahaya betul eh? Keburukan makan makanan yang haram ada tiga. Keburukan makan makanan yang halal tetapi berlebihan ada sepuluh. Wah, oh, ada bahaya dia. Bahaya dia. Ya. Yeah. apa sepuluh keburukan makan makanan yang halal tapi hmm. berlebihan. Insya Allah kita akan masuk nanti. Yang ketiga, Robbana takabar minna, waqfu anna, filana rahmana tu baalina, wahdina waskina al ghaitha sukia rahmada ta jamna al qanutin, an sultan al quntafi nazar shfi marzana murabusi min, kurna ti mana azza taalihi surat fatihah. Untuk mentasbih kafarah dan surat al Jadi saya tanya AI tadi Dia kata ahli waris tak boleh terima wasiat Tapi saya pernah dengar ahli waris terima wasiat Iaitu AI kata dengan izin daripada waris yang lain Sebenarnya wasiat ni diperuntukkan untuk orang yang tak dapat harta faraik Kan? Mana ahli waris tak boleh Terima wasiat Kecuali Siapa-siapa yang ahli waris lain bersetuju yang tu dapat wasiat. Baru boleh. Ha, yang tu menerima wasiat. <coughs> Sebab orang waris tak boleh terima wasiat, dia dah ada peruntukan orang eh. Kan? Yang wasiat ni orang yang bukan ahli waris dia. Cuma ahli waris boleh menerima wasiat kalau ahli-ahli waris lain bersetuju dia menerima, boleh menerima wasiat. Ha, boleh. Nah, no, macam tasbih kamarah right? dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.